cari cari juga Sebenarnya talent baru Tapi lah lah Simpa je kat seseorang ni Lain Yang buatkan macam unik budak ni Ada kreativiti dia ada Budak ni sangat lain Di end of the day Kita orang kata Dia ni lah Dia ni lah orang kita cari Orang keempat kita cari Lain Saya lah orangnya Betul, nama saya Ahmad Syafiq Ibrahim bin Mohamad um, Dikenalikan sebagai QB I play competitive In PC game Such as, uh, Dota 2 and CS:GO. And then in 2019 started be a full-time professional player in PUBG Mobile which is I jump from PC games into mobile games. When I was 2019 I started with my team uh, Givehem. In 2022 I participate in Sea games and then after that uh, I decided to retire. How I join to observer which is started from kawan saya which is Grim. At first I don't even know observer ni macam mana On the first day Kinda of hectic for me because um, I tak pernah tahu like how the flow on the observer side But then when I started to learn Daripada Grim, daripada Amin For me, it was fun Because we basically watch the other players game We do like enjoy what we are working right now So the differences is Not much, just You rasa, which is I sendiri rasa um, A missing part of moments yang mana Before this You used to be In that scene, in that game But then, now you were observing your friends Even my enemies before At the same time, rasa macam rindu Because It's been part of me since 2019 So, whatever it takes is still uh, deliver the best part As an observer for the games Untuk seorang observer ni memang sentiasa kena peka Ah, itulah yang Benda first yang kita orang kena adalah kita kena sentiasa check dulu kita main station. Kalau tak check station mana nanti masalah. Nanti tiba tengah show, kalau tak check tiba-tiba, ah ada problem ni. Ya. tu lah akan kacau sikit kita punya run show ke, event ke, kacau kita punya station hobi yang lain ke. Ha, ah, itu lah yang rutin yang wajib tu kita orang check ah. Ini memang tipikal lah setiap, memang kita masuk je ke station kita first thing yang kita nak buat check your own station kita kena pastikan All the sounds all the visual are uh, being send out receive daripada kita punya uh, director so dari situ pagi saya akan buka game saya buka OBS pastikan OBS tu hantar feed kepada Amin dan itu yang penting sound juga sound in game pastikan Amin receive kalau sekiranya tak receive tak akan ada in game sound di dalam live streaming nanti kita make sure barang-barang uh, yang kita nak pakai ni semua dalam keadaan baik ha, Macam PC ke kabel tersebut, HDMI apa semua segala Make sure apa yang barang yang kita nak buat kena ada, semua dalam keadaan baik Barulah kemudian kita terus masuk kepada setup lah Setup dari segi software, software dalam komputer tersebut lah apa yang kita pakai Apa yang perlu ada, mungkin ada apa klien yang kita perlu pakai so, Untuk saya, mostly memang saya kepada OBS Aa, dan juga connection daripada PC-PC lain lah macam observer lah untuk hantar kepada uh, stesen saya supaya semua apa yang saya receive sampai dan juga apa yang saya nak hantar kepada department lain eh. contoh macam kepada that, apa aa, producer ke eh. saya cerita bila dah start in game mostly kita orang SOP kita orang sendiri lah kalau boleh clear com mostly yang kebanyak bercakap adalah saya dan orang kedua saya adalah Zai di mana-mana observe saya lah orang paling panik sekali saya yang membuatkan kekecohan apabila satu observe tengah berlangsung. Tak kisahlah apa-apa kejadian. Tapi benda tu saya yang akan mengelakkan benda ni akan besar-besaran. Sebab apa? Kita tahu sometimes benda ni kita tak jangka. Contohnya, orang itu adalah orang yang baru. Bukan biasa dengan kita. Kita tak tahu cara kerja dia. Asyik-asyik dia nak bertindih dengan apa kom yang saya nak bagi. Sebab apa? Saya yang akan memberikan communication Di mana tempat yang sesuai untuk mereka pergi Dan juga Amin adalah main Saya hanyalah memberi information sahaja Sekiranya mereka bertindih Saya punya com Saya yang akan marah Kalau terlalu banyak Orang yang bercakap, so mungkin takut ada bercanggah dari segi information Mungkin apa yang kita nak sampaikan mungkin ada bercanggah Ada kacau storyline kat situ Cakap dari sisi communication ni memang number 1 untuk kita orang Sebab tu mostly kebanyakan saya akan short call Ataupun mungkin yang penting-penting call Mostly banyakkan info daripada Zaya Dia akan bagi info lah Team ni lawan team ni mana Ataupun saya pun cakap lah sebab saya akan ada juga satu Review yang saya nampak macam Oh team ni, player ni So kita akan brief dahulu Ataupun benda ni apabila dah berlakunya panik Kita akan clear comms kita akan refocus balik dan juga habis sahaja game, kita akan debrief. Kita akan bagi tahu kau kena buat macam ni. Dan benda tu lah tak akan berlaku lagi pada next match. Sebab momen yang akan berlaku, kita tak boleh jangka juga. Kadang tiba-tiba tanpa sengaja, uish. ah kita terlepas. Sebab tu kalau boleh komunikasi dan juga timing ni, kita orang kena jaga sangat-sangat teliti lah. Supaya kita orang tak terlepas ataupun mungkin ataupun tak terlalu cepat atau terlambat. Kita orang juga kena fikir like Who's the one yang akan make a shot or make a like a moments yang kind of unexpected so we as observer we need to think and discuss so mostly every game habis ni kita orang kadang akan bincang jugalah mungkin ada benda yang baru kita nak tambah untuk next game mungkin nak tukar benda lain ke sebab kita orang tak nak buat yang sama kita orang nak pelbagaikan supaya penonton ni tak bosan biasalah ada juga benda-benda kecil yang berlaku lah banyak mistake yang happen jugalah right contoh director kadang-kadang uh, tersalah tekan tersalah tekan button right? suppose dia nak keluarkan grafik ni uh, grafik sponsor ni semua tapi terkeluar yang lain tapi all this ha all this happen behind the scene spectator takkan tahu right so badan then berlakunya dekat belakang badan for me kesalahan kecil ni di mana yang kita jadikan sebagai macam kita punya future notes yang di mana kalau proper transition bila kita buat tu kena ada right kita kena aware uh, bahawasanya this thing akan happen this thing akan happen right untuk set kita orang kita orang ber, ada, banyak jugalah yang set kita orang berfikir juga. selain contoh yang tak jauh lah bila tengok macam kita tengok untuk caster sebab Andai kata apa yang kita orang tunjukkan pada skrin untuk kasa tengok ataupun uh, penonton tengok itulah untuk kas, uh, itulah yang juga sama kasa tengok untuk orang ulas. Kadang-kadang kalau kita jadi caster, jadi host ni kalau tiba-tiba ada paparan yang kita tak jangkakan masa tengah live ni agak susah juga sebab kita tak expect benda tu. Tapi itu yang menarik pasal e-sport ni. Tak ada benda yang akan dalam expectation. Jadi memang observer ni dibangunkan peranan yang penting lah untuk bagi kita orang nampak benda yang kita orang tak nampak. Sebab kadang-kadang kita orang boleh tahu ada battle tengah berlaku dekat sini melalui kill feed. Uh, tapi ada beberapa perkara berlaku. Contohnya orang tengah buat planking. Kita orang tak nampak. So observer ni lah yang berperanan untuk bagi tahu informasi atau maklumat yang kita orang tak nampak ni. Kerja kami ialah penyumbang skrip jalan cerita. Contoh kalau kita tengok movie tu, uh, movie tu kalau tak ada suara, tak ada subtitle, nampak bergerak saja kita tak tahu cerita dia apa yang jadi. And kita orang tak boleh buat cerita kalau tak ada gambaran. And gambaran tu tak akan ada cerita kalau tak ada suara kami. Jod, pada saya macam observer dengan caster ni, sangat-sangat perlu rapat. Macam kita orang ni dua-dua director and producer untuk sebuah cerita. Ada mungkin Malaysia punya observer satu je lah yang aku nampak dia mungkin kurang sikit ambil risiko Contohnya dia ambil angle, uh, satu benda yang aku takkan lupa masa tengok dekat Berlin Aku tak tahu dia ambil observer daripada mana, contohnya dia ambil daripada satu potret Gambar yang ada dekat dalam rumah, dia tarik keluar And itu adalah benda yang paling wow bagi aku kan macam Macam mana aku boleh terfikir benda ni So observer Malaysia pun dah ada ikut sikit uh, Cuma mungkin kita takut sikit sebab kita, kita ikut piawaian kan so kita nak happykan klien kan sebagai observer so aku rasa mungkin sebab itulah kita belum cukup berani lagi lah kadang-kadang mungkin -kadang. okay, dari segi EO ada ke ataupun ada sponsor yang perlu kita tunjuk kan kadang, -kadang Setiapnya adalah ada punya mungkin ada skin ke ada apa benda yang perlu ditunjuk kita orang belanja dan membantu juga sponsorship masa pun lah masa pun bagi tekanan juga lah kita akan ada hari yang kita akan rehat panjang itu bila kita tak ada show lah right for me I know it's kind of different dengan being as a player but they more as I said more to relax and like we all know apa target kita and apa kita patut buat as an observer to compare untuk jadi seorang player you akan rasa kurang rehat and then will you akan main game to every day like before this when I was as a player saya pernah je ada jatuh pengsan early morning because we had a like short time untuk kita orang rehat So Alhamdulillah So being an observer For me Dia punya pressure And even burn out tu Tak sama macam When I was being a player Tapi semasa bila Minggu show Atau show tu berlangsung sebulan eh, right? uh, Seperti saya katakanlah, lah uh, Rehat ni Dia limited Sebab everything Bila kita nak run the show uh, Live show ni Live show ni uh, semuanya kena in order and proper right okey so macam set saya macam mana PMPL season 1 lah itu paling mana untuk saya sebab macam mana struggle untuk saya synchronize dengan OB baru macam mana first time ni saya jadi sebagai OB director at the same time masa tu berlaku covid juga itu first time jugalah saya jumpa Nyek saya jumpa Zai dan juga masa tu top cast top cast masa tu, maksud tu OB lagi sebelum jadi caster Caster semua first time jadi berang And then, itu juga first time saya jaga OB Sebagai OB director Di mana kita orang macam nak simkan Synchronize kita orang And then macam mana kita nak boleh ID kita orang Masa tu masing-masing ada masing-masing Macam tu lah Permulaannya orang cakap Synchronize saya uh, Ngek dengan tu lah Tok Kas Masa tu tengah passion nak buat OB je So saya tak kisahlah you mana-mana Saya buat je lah So sampai satu EO ni Buat satu event dengan orang Pun boleh tahan lah Orang cakap dia Suka dengan cara kita orang Tapi Bila dah habis event Biasalah kita Kita bekerja kan Kita mesti lah nak dapatkan payment Tapi apabila bila Dah habis waktu sepatutnya Untuk dapat payment Sebab ataupun kita punya gaji Namun Dia terlupa Untuk set OB dah anggap macam family juga kan Dah lama buat dengan dorang Apa semua Tapi mungkin rezeki sampai sini dengan dorang Macam itu cuma agak terasa lah Yelah Kita dah anggap macam Business partner Apa semua Apa yang hak kita nak bersuara sikit Tak boleh namun Kita already banned band okay, lah macam itu je